kalah lagi ya. Tak nak cari kerja, tak nak cari duit. Tak nak jadi pengini. Mereka mempunyai impian. Boleh dapat RM50,000. Sam kena terima offer masuk universiti tu. Kalau tak menang, mereka akan melawan takdir. Diorang kantoi hack. Kita kasi diorang kan? Korang dah ready? Aku nak tahu jadi kapten. Kemoni, last game. Gamers Mangkuk. Stream kesemua episode on demand dan episode akhir di Astro Premier.